Hey guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Kepada anda yang baru sampai dan channel ini, saya Ashraf Azmi. Kepada yang dah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak. Jadi ini adalah video yang semua tertunggu-tunggu. Seramai 37 orang yang join giveaway saya. Saya nak ucapkan terima kasih banyak. Thank you so much kerana join saya punya giveaway. Andalah merupakan subscriber tegar saya. Sebab apa? Sebab 1000 subscriber saya, 37 orang saja yang join. Walaupun anda bukan menang ataupun anda bukan placing, 3 orang yang saya nak pilih tu, itu bukan bermakna macam saya tak pilih korang lah. Korang memang ada dah dalam hati saya, okey? Saya nak macam hargai untuk 37 orang tu. Saya akan sebut sorang-sorang namanya. First kali Hafiz Beta, second Mat Buncit, third is Azim, fourth is Maham Animal Magician, lepas tu Nabil, lepas tu Shazwan, Zakuan 07, It's Alif 312. Saya ada tunjuk kat sini kan. Braden Say 4, Akil Shariman, lepas tu Bukit Kaparians Beta, My Beta, Ikan Laga dot underscore Ikai Ashraf E dot SHRXFFF dot underscore underscore. Lepas tu underscore Yen Vinci. Lepas tu Azim Adam 08. Lepas tu underscore underscore Muhammad Zarif. Lepas tu Takif Gaming, Hafiz 76 underscore, Ilham. Lepas tu ada Auzat Aizat kot rasanya namanya, Fariz Zaharuddin. Lepas tu ada Kirin Fizz. Lepas tu ada Faris 2799. Lepas tu ada Imran Ilyas. Lepas tu ada Adam Beta. Lepas tu ada Hafiz Wan Lukman. Lepas tu ada Nur Azliani Yani. Lepas tu ada Matni. Lepas tu ada Riz.underscore Azwan. Lepas tu ada Kai.underscore UM113. Lepas tu ada F.underscore Gamer Free Fire. Free Fire ni player pada kat ni. Lepas tu ada Daniel.underscore Light 4790. Lepas tu ada _Alif 06. Ada Danish_Kamarul. Lepas tu last sekali ada podcast D_Ash. So 37 orang ni saya ucapkan terima kasih banyak kerana join. Kalau korang tak menang pun, nak buat channel sebab saya hanya nak pilih 3 orang pemenang. Mungkin lah tak menang, tapi jangan risau. Yang penting nilai dia ialah korang join giveaway ni. Sebab apa? Sebab korang minat untuk channel Ashraf Azmil ni, okay? So terima kasih banyak. Jangan marah kalau saya tak pilih anda. Okay, untuk video kali ni saya nak umumkan pemenang untuk kita punya giveaway. Tapi sebelum kita umumkan, kita nak intai dulu. Kan apa? Kita just intai sikit-sikit je. Tak payah intai banyak. So kita akan intai sikit je, okay? Jadi jom kita intai sikit. So gitulah dia, kita punya ikan-ikan yang akan dimenangi oleh 3 orang daripada yang saya sebut tadi tu, okay? So basically untuk video kali ni saya akan selitkan dengan vlog, iaitu vlog saya pergi ke Pantai Penarik di Terengganu. Jadi korang kena stay tune sampai habis sebab saya akan selang-selikan dengan pemenang untuk giveaway Ashraf Azmil 1000 subscriber ni, okay? So korang jangan skip, ataupun sebab ni kan kita akan buat premiere juga, jadi korang tak boleh skip pun. And kalau korang dah lepas premiere, korang jangan skip. So saya akan selitkan beberapa apalah, macam daripada nombor 3, 2 dan 1, okey? Hello guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Buat anda yang baru sampai dalam channel ini, saya Ashraf Azmil dan saya ucapkan selamat datang ke dalam channel saya, okey. Buat anda yang dah subscribe saya punya channel, saya ucapkan terima kasih banyak. Yang belum subscribe bolehlah tekan subscribe, like dan share video-video saya, right? So untuk vlog kali ini saya berada di Terengganu. Jadi untuk kita punya vlog kali ini saya nak buat macam sikit je lah kot untuk bercakap-cakap. Saya nak more to scenery semualah. Sebelum kita start kita punya vlog, dah start dah pun kan. Kita nak pergi cari makan jap. And lepas tu saya tunjuklah kawasan kita orang punya tempat tinggal ni. Okay, jom kita pergi makan. Okay, so sebelum kita announce pemenang dia, saya kena baca lah sikit beberapa daripada kita punya yang join giveaway ni yang saya rasa macam boleh
tergelak sikit and saya rasa macam wow, wow, ha, macam tu, okay. First is daripada Mat Buncit yang nombor 8, dia cakap Acap ni dia handsome, nak-nak time letak mask kat lagu tu lagi menarik tengok, lain macam. Tapi tak apa, terima kasih eh. Okay, Mat Buncit. Okay, so next is daripada Azim AZ.IM7350. Dia cakap, saya akan support YouTuber macam abang ni dan abang Luke sampai saya mati. Fuh, saya pegang eh Azim, saya pegang kata-kata tu, okay. Ah, yang tu antara yang kelakar agak lah saya. Bukanlah kelakar, dia macam wow, tak sangka. Next ialah daripada underscore Zakwan. Zakwan ZA4107. Korang ni letaklah nama tu tul. Haish. Okay, dia cakap nombor 5, dia sanggup membeli barang-barang untuk membuatkan video YouTube dia lebih kualiti seperti mic dan stand. Ada juga orang perasan yang saya invest banyak juga untuk YouTube ni. Macam mic ni harga 70 lebih. Lepas tu stand lagi saya beli. Lepas tu dengan handheld tu, kalau korang tengok kat video ni kan, kat situ saya ada beli 200.5. So ada juga yang perasan saya macam saya rugi ah. Okay, next is daripada Brandon Say, sebab dia seorang je yang mengajar saya banyak cara menjaga ikan laga. Ini nak kata terlebih bukanlah, tapi ya memang saya ajar, tapi mostly banyak juga sebenarnya kat YouTube ni yang ajar ikan laga, bukan saya seorang, okay. And lagi satu dia cakap, sebab dia kurang mencarut dalam video. Bolehlah, kita adalah beberapa YouTuber yang mencarut, tapi alhamdulillah setakat ni saya tak mencarut lagi. Okay, so agak macam kelakar agak sebab dia macam, ya memang saya kurangkan. Bukanlah kurangkan, macam kalau boleh tak naklah mencarut dalam video, macam tak proper lah kan. Okay, daripada Cik Ai. Cik Ai ni dia cakap, pemurah jual ikan harga jackpot. YTJT, siapa yang join saya punya Telegram, memang harga saya murah-murah lah. Sebab tapak 10, lepas tu tapak je. Itulah, nak macam mana, tak ada rezeki kan. So kalau korang belum lagi join group Telegram and rasa macam nak beli ikan daripada saya, korang boleh join group Telegram sekarang. Link ada di bio, okay? Di description. Dekat description, so korang boleh join Telegram saya, right? Okay, so untuk tu dulu setakat ni. So ada banyak lagi, jadi saya akan teruskan lepas ni lah. Kita layan video dulu. Okay, morning guys. So basically semalam lepas makan, kita orang terus balik and saya tak record apa-apa. So lepas ni nak pergi cari ikan dulu. And itulah, saya tak buat lagi video cinematic dekat area kompang kita orang punya tempat tinggal ni. Lepas ni kita pergi cari ikan dulu kejap, lepas tu balik. Sebab malam ni kita nak barbecue. Tunggu sekejap lah, kita pergi tengok ikan, kita cari ikan, jom. Okay, so saya akan teruskan baca apa yang korang tulis lagi. Yang saya rasa macam dia macam lain daripada lain lah. Tapi mungkin ada yang daripada tu yang akan menang, tapi mungkin ada yang tak. So kita baca dulu, okay. Ni pun sama juga tentang tripod daripada Ashraf. Dia cakap pasal saya sanggup beli barang-barang tripod semua tu. Daripada Azim Adam 08, dia cakap, saya bukan penonton pertama, tapi saya penonton yang setia. Mostly banyaklah dekat dalam kita punya YouTube yang komen first view, first like semua kan. Maksudnya kat Azim ni dia cakap yang dia bukan yang pertama. Maknanya dia bukan selalu yang pertama, tapi dia setia. Dia tengok sampai habis saya punya video, okay. So kepada subscriber saya nak ucapkan terima kasih yang tengok sampai habis video-video saya. Yang tengok tapi just tengok, lepas tu tak tengok dah, sekiranya macam sekejap tu, kalau tak minat tak apalah, nak macam mana kan. Okay, next daripada underscore Muhammad Zarif. Korang tengok ni, dia ada gambar ikan laga kak. Dia cakap, pada mula saya melanggan channel YouTube abang pada awal-awal PKP lagi, saya ingat waktu tu video first time adalah unboxing ikan laga borong. Wow, saya pun macam wow juga diingat lagi video-video lama tu. So ni antara subscriber saya yang lama lah. Okay, next.
Okey, sebenarnya banyak juga sebenarnya yang tulis pantun semualah. Ha, ni antara pantun-pantun dia, pagi-pagi pergi ke pasar raya, semoga abang berjaya, daripada M. Faris Zaharuddin. Ha. Daripada Clean Face, dia cakap dia menghidupkan balik seni seperti khat. Kalau korang boleh ingat saya punya video khat kan. Video khat tu dia tentang macam mana saya suka ataupun saya nak naikkan balik seni khat dalam kita punya negara ni lah. So, tu antara yang wow, saya ingatkan tak ada yang perasan sebab view untuk khat tu agak rendah. Kalau korang nak tengok boleh tengok eh. Tadi saya ada letak link dia, okay. Daripada Daniel underscore like 4790. Dia cakap dia siap letak gambar saya lagi daripada Instagram, saya rasa. Dah daripada Instagram ni. Daniel ni saya kenal sebab saya COD dia pergi Putrajaya. Kalau anda ingat satu video ni, saya pergi Putrajaya, saya COD kat dia lah. Dia dengan Ashraf, tak silap saya. Ashraf dia punya adik dia. Ni abang ni lah. Jadi dua adik-beradik ni bagi saya macam memang antara yang tegar lah tengok saya punya. Buat sangat. Antara yang tegar lah ataupun macam ya tengok saya punya video semua, lepas tu follow Instagram saya, lepas tu ya memang antara supporter saya yang saya ni lah kagum lah. Terima kasih banyak eh Daniel dengan Ashraf. Ya itulah antaranya yang bukanlah macam kelakar, dia macam saya buat macam saya wow and macam wush. Itulah. Okay, so jom kita sambung vlog. Alright, so kita dah beli ikan tadi kan. Jadi sementara kita nak tunggu petang untuk kita nyalakan api, kita nak pergi tengok area. Area ni lah kita punya homestay ni, dia punya view dia lah. Tapi saya nak shot, try dalam cinematic punya view, okay. So, jom.
Okay, so untuk pemenang ketiga, ini adalah pemenang ketiga iaitu a.shrxfff.underscore_. Ashraf. Kejadiannya sama dengan saya, tapi ini bukan sebab saya pilih. Okay, jadi yang ditulis ialah saya tengok channel ni Ashraf Azmi kerana banyak ilmu ikan laga yang boleh dipelajari. Yeah, mostly saya punya rock ataupun saya punya video is tentang ikan laga, tapi insyaAllah lepas ni saya akan try untuk kembangkan lagi lah selain daripada ikan laga je. Baik menggunakan bahasa dan senang faham. Okay, untuk saya punya channel YouTube, saya kurang gemar untuk gunakan bahasa yang pasar, tapi kadang-kadang adalah saya cakap korang semua, so nak bagi dia lagi santai lah. Sebab saya tak suka sangat untuk bahasa yang macam bukanlah teruk, tapi dia agak pasar sikit lah. Tapi kadang-kadang saya ada je cakap korang ataupun ya, untuk next video maybe. Untuk next ialah content yang sangat best, tak pernah tak best. Itu next is tak pernah sombong dengan subscriber. Abang Shiny inspirasi idola ikan laga. Serius tak tipu. Okay, so mostly memang saya elakkan untuk menjadi sombong. Setakat yang saya mampu untuk saya reply message ataupun PM, setakat tu saya akan try untuk reply juga. Macam dalam komen-komen tu semua, saya akan reply lah tiap satu daripada komen korang. Okay, ni last sekali yang ni yang saya agak tertarik sikit, sebab dia cakap yang ni saya respect Abang Ashraf Azmir sanggup keluarkan duit untuk membeli barang seperti mic, tripod dan yang lain-lain untuk memperlawakan lagi video untuk masuk ke channel YouTube. So basically untuk saya punya quality, saya sangat-sangat macam pentingkan lah untuk quality video saya. Even kalau korang tengok kat sini, saya guna ni untuk lighting sebab saya memang tak berhati kalau saya punya video macam ada blur-blur. Sebab tu saya, bagi saya ada je beberapa yang puji saya punya video bagus, sebab tu ada audio bagus semua. Tapi sebenarnya saya tak boleh nak pilih, sebab sebenarnya saya punya audio agak barai gak. Mostly saya punya video ada ramai je yang komen tak dengar semua kan. Sebab saya editing semua tu saya tak mahir lagi, jadi ada beberapa yang saya tak betul-betul elok. So mic, satu saya beli mic. Lepas tu even kalau tengok saya punya ni pun, saya memang semua kat lampu, semua kat ruang tamu ni saya buka lampu lah untuk bagi terang and nampak, sebab saya nak quality saya okey. So sebab apa saya pilih juga untuk Ashraf ni is sebab susunan dia bagus, dia nampak dia punya effort dia. Kalau korang perasan saya punya story semua, memang saya jaga story saya, saya ada letak, saya susun dia elok. So saya pilih Ashraf sebab dia perasan saya punya quality, and lagi satu dia punya susunan dia. Ramai yang buat, ramai yang ada point yang dekat-dekat, tapi susunan dia macam nak tak nak je. Haa, macam tu je lah. Tapi tak bermakna yang saya tak appreciate korang user. Okay, jadi okay, kita sambung vlog. Okay, so dah settle kita punya recording for macam cinematic ke. Sebab saya try untuk balance kan, ni saya masih belajar lagi lah untuk buat cinematic ni video. Haa, lighting. Kopi itulah macam tak jadi. Kalau setakat yang saya edit lah, tengoklah je kalau saya boleh stabilisekan dalam kita punya video editing kan. So nanti kita tengok macam mana hasil dia. Saya gunakan phone je. Saya guna phone je untuk record kita punya semualah vlog kira. Vlog semua, video semua saya pakai phone je. So stabilizer tak ada, and hanya harapkan stabilizer untuk phone lah. Tapi sebabkan 4K, mungkin stabilizer dia tak ada kot. So dia macam slow. Dia bukan slow, dia macam goyang-goyang. Jadi tak apa, kita tengok hasil dia nanti, okey. Jadi macam mana tempat ni? Lawa ataupun tak? Anda boleh komen kat bawah lah. So sebenarnya tempat ni dekat Penarik, Pantai Penarik, Terengganu. Jadi anda boleh search je Sekeping. Nanti saya letaklah kat bawah kalau ada IG dia ke apa kan. Anda boleh search lah tempat dia kat mana. Eloklah untuk kita bercuti kan, local je. Sebab sekarang pun COVID dah naik, so kita orang pun tak boleh nak pergi mana. Okey, jadi kalau sempat lagi saya akan buat ASMR untuk ni lah, suara pantai. Okey. Jadi kita nak pergi ready untuk BBQ. Saya akan buat, kalau saya sempat saya akan record lepas video ni, and lepas tu kita akan pergi ke BBQ, okey. Jom.
Okay, pemenang yang kedua ialah Riz_Azwan. Ha. Okay, first thing first, kenapa saya minat ataupun saya agak tertarik sebab dia tulis dekat atas kertas nama saya. Nampak? Ha, lawa agak tu. Terima kasih banyak sebab sanggup letakkan effort untuk saya. Siap tulis kat kertas. Sebenarnya saya minat betul yang macam ni. Design yang macam ni tau. Dia macam simple and lawa. Sebab kenapa saya pilih design ataupun yang susunan lawa is sebab saya nampak effort korang sebenarnya. Effort untuk korang join saya punya giveaway ni. Point semua sama tapi yang saya nampak is effort korang. So saya nak terima kasih kepada Riz and tahniah sebab anda dapat nombor 2. Okay? Okay, saya akan baca dia punya point dia. Cara penyampaian yang santai. Lepas tu dot-dot-dot. Bawah dia tulis tak terlalu laju, tak terlalu perlahan. So maknanya kat sini dia ada bagi point and then dia explain apa dia punya point dia lah. So yang kedua, susunan playlist yang cantik. Senang untuk dicari. Sebab dia explain. Sebab tu kenapa saya minat. Dia susun elok-elok bagi saya faham betul. Kadang ada beberapa yang saya baca macam tak nampak. Ada yang tak nampak. Lepas tu ada yang point bagus tak nampak. Bukanlah macam tak hargai. Tapi saya hargai korang punya usaha. Cuma saya ada yang lagi power kan. Ha, macam ni. So macam ni kalau saya nak bagi dekat korang tapi ada yang lagi power, macam itulah. Okay. Jadi yang ketiga, tidak kedekut ilmu untuk share kepada subscriber. Lepas tu sentiasa bersemangat buat video. Ha, nombor 3 sampai 5 ni dah start tak ada dia punya penerangan dia lah. Ha, tapi tak apalah sebabkan ada dua yang ada penerangan dia buatkan saya faham. So satu saya pilih sebab mostly bagi just point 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 tapi tak banyak yang ada penerangan. And lagi satu, selain daripada tu juga dia tulis dia punya pantun. Ha, dia tulis pantun kat sini, naik motor bersama Kamil, harap menang giveaway ini, support channel Ashraf Azmil, main ikan laga sebagai hobi. Ada 3 poin daripada nombor 2 ni. First, sebab dia letak dia punya effort dia, iaitu dia tulis nama saya. Lepas tu dia ambil dia punya background dia lawa-lawa. Lepas tu dia punya ni ada penerangan and dia ada pantun siap, okay? Jadi itulah pemenang untuk yang kedua. Pemenang kedua iaitu Riz_Azwan. Terima kasih banyak and tahniah saya ucapkan. So, jom sambung vlog. Okay, so basically dah habis dah semua kan. Semalam BBQ semua. Saya tak record pun lepas tu. Sebab saya kan dah cakap saya nak just minimize lah untuk bercakap ni. So vlog kali ni sampai situ je. Tak dapat banyak sangat aktiviti sebab kita dah case naik kan. Covid naik. So kita orang pun duduk dekat homestay ni je lah. Hari ni 3 hari. 3 hari 2 malam. Kita orang just enjoy pantai. Lepas tu makan apa, celup tepung semua tu. Tu je lah aktiviti kita orang pun. Jadi untuk vlog kali ni just simple vlog lah. Ha, okay. So tu je lah untuk kita punya video kali ni. Yang dah subscribe saya ucapkan terima kasih banyak. Yang belum bolehlah tekan subscribe, like dan share. Okay. Okay, pemenang yang pertama. Jadi pemenang yang pertama ialah podcast_D_Ash. Okay. Kalau korang boleh tengok sendiri kat sini. Okay. Dia punya susunan dia and point dia memang mantap lah. Dia siap ada screenshot saya punya channel lagi. Screenshot saya punya channel. Tahu tak, saya punya wallpaper tu susah nak buat.
Saya agak lama juga lah saya fikir macam mana nak ni. Padahal design simple je kan. Dia tulis okay, macam kita tengok dia punya point dia. Support gang. First kali dia tulis dulu support gang Ashraf Azmil. Banyak benda yang dia share pasal beta. Dia ni memang terbaik gang. Aku percaya dia pergi jauh macam dia ni. So apa kata itu ha, ni antara sebab dia gang. Nampak? Dia ada tulis dia punya intro dia. Dia ada point-point dia. First point ialah content menarik. Second point ialah passionate. Third point ialah peramah. Ha, nampak siap dia hashtag lagi bila nak video HS Beta. Okay, HS Beta tu punya video insyaAllah saya akan letak dalam next video kot. Next ataupun lagi beberapa. Sebab lepas ni, sebab ini punya video ialah video vlog. So HS Beta is vlog juga. Jadi saya terpaksa release ni dulu. And dalam 2-3 video lepas tu baru HS Beta punya. Okay, kita kembali kepada dia punya point dia. First point is content menarik. Banyak content menarik dia buat pasal beta. Nampak dia disebut pasal beta. Sebab yang tu pun sebab kenapa orang subscribe saya kan. Bukan sahaja beta, content vlog, review tempat pun ada. So nampak tak kat situ mudah untuk korang lepas ni nak pergi mana kan. Jadi tak banyak saya yang perasan saya punya content-content lain. Bagi saya kenapa saya pilih dia punya posting ataupun story dia is dia perasan saya punya content-content lain lah. Dia perasan saya punya content-content lain. Contohnya macam review, macam vlog. So bukan setakat beta sajalah. Beta pun dia mention, tapi yang lain punya pun dia perasan. So nampaklah kat situ yang dia tengok semua video-video saya. Jadi saya nak ucapkan terima kasih. Okay, so apa lagi saya cakap? Plus lepas ni ada nak tambah konten baru pasal autonomous car. Nampak? Future punya saya punya konten pun dia perasan tau. Saya ada upload video tentang promo next slot. Satu minit lebih je video tu. Maksudnya dia tengok saya punya video yang satu minit lebih tu. Dia tambah konten baru untuk autonomous car. Tak sabar tengok sebab dia minat untuk bidang otomotif ni lah. So next is passionate. Semua video, nampak dia terangkan semua video Ashraf ni, dia share ilmu dengan ikhlas. InsyaAllah saya cuba untuk ikhlaskan diri untuk semua saya punya video. Dan ada yang paling penting, bagi input yang berguna kat semua. Tak pernah putus asa sharing ilmu dan dalam bisnes dia, okay. And next is peramah. Mulanya tak kenal pun si Acap ni. Tapi bila PM dia mula-mula, dia layan macam gang. Paling penting tak lakit ilmu. Korang PM je dia, korang dia boleh. So basically korang layan saya macam mana yang korang nak saya layan korang. Dia PM saya elok-elok macam kawan macam relax-relax kecil lah. Macam itulah saya reply korang punya ni. Kalau korang macam tak respect saya, saya pun boleh jadi tak respect kat korang, okay. Macam itulah untuk kita punya pemenang kita. Saya ucapkan tahniah kepada podcast_d_ash. Terima kasih banyak sebab support saya punya giveaway ni lah. Kiranya antara yang paling bagus lah. So saya letak dia nombor 1. Jadi tahniah banyak-banyak sebab anda memenangi ikan laga sebanyak 3 ekor. Okay, itu saja untuk video kita pada kali ni. Saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada semua subscriber saya yang join saya punya giveaway ni. Jadi anda kena stay tune sebab saya akan buat giveaway lagi dalam mungkin berapa K anda nak? 5K. 5K ataupun tengoklah ataupun 10K ke. Lalang kita dah buat giveaway, baik kita buat giveaway yang padu-padu terus. Jadi mungkin dalam 5K ataupun 10K kita akan buat next giveaway. Jadi itu sahaja daripada saya untuk video kali ini. Pemenang boleh PM kat Instagram. And yeah, sebab kalau korang PM kat Instagram, saya akan tahulah yang betul-betul korang yang menang. So next, tu je lah kot untuk kita punya video kali ini. Stay tune untuk semua video-video next video saya lepas ni. Ada video sharing, ada video macam-macam lepas ni. Jadi itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum dan